Macam mana masih ada kat sini lagi lah pagi-pagi ni? Pukul 3 pagi kat ni. Pukul 3 pagi. Lepas tu kata tu tak cara dah ambil saya ikat aja. Lepas tu lembu dalam pagar tu berenang heret dua. Orang lain atas tu. Orang lain atas pang tu. Naik atas pang ni kita lepas habis kan dia tak boleh tidur ni. Tak boleh tidur. Ya? Ni tengah belak ni.